Anda bersama saya Syawal Yusof dan ini berita utama hari ini. Had baru bakal dikenakan kepada jumlah kad SIM postpaid yang boleh didaftar setiap pengguna sebagai usaha membanteras penipuan. Lebih 1,000 flat BTO berhampiran kolam air punggol ditawarkan HDB bulan ini dengan tempoh menunggu sekitar 3 tahun. Dan Qatar menyatakan rundingan bagi gencatan senjata di Gaza menemui jalan buntu sedang angka korban cecah hampir 29,000 jiwa. Salam sejahtera. Had baru akan dikuatkuasakan di Singapura berhubung jumlah kad SIM pasca bayar atau postpaid yang setiap pelanggan boleh mendaftar. Matlamatnya untuk mengehadkan penggunaan secara haram kad SIM. Ini adalah sebahagian usaha pihak berkuasa untuk membanteras penipuan sedang jumlah kes serta jenayah siber lain yang dicatat tahun lalu melonjak hampir 50% berbanding tahun 2022. Mulai 15 April, setiap pelanggan hanya boleh mendaftarkan sehingga 10 kad SIM pasca bayar. Setakat ini tiada had yang dikenakan. Sedang had untuk kad SIM prabayar pula adalah 3. Menurut pihak berkuasa, had baharu ini dapat membataskan penggunaan untuk menipu. Selain mengambil kira mereka yang mungkin perlukan lebih banyak kad SIM untuk ahli keluarga. Ini sedang usaha dipergiatkan untuk membanteras penipuan dan jenayah siber ekoran lonjakan kes tahun lalu. Pada tahun 2023, lebih 50,000 kes dilaporkan, naik daripada jumlah hampir 34,000 yang dicatat pada tahun sebelumnya. Bagaimanapun, jumlah wang yang lesap merosot sedikit kepada sekitar $650 juta. You've heard from the anti-scam center the efforts that are going into co-locating banks in order to react quickly to stop monies from flowing out. You've heard how they use data analytics to warn potential victims before they realize they become victims to stop transacting with the scammers. We've worked with banks where we have customers coming in and wanting to transact large amounts of money. They have connections with us and they've actually stopped 44 million from leaving because we actually stopped customers from trying to withdraw or give money to scammers. 5 jenis penipuan utama termasuk penipuan pekerjaan, idagang, panggilan rakan palsu, memancing data serta pelaburan. Sekitar 65% mangsa penipuan tahun lalu berusia antara 20 hingga 49 tahun. Ramai didekati melalui platform media sosial seperti Facebook, WhatsApp dan Instagram. Pihak berkuasa menggesa orang ramai untuk kekal berwaspada agar terhindar daripada menjadi mangsa penipuan. Hampir 1,000 flat bina ikut tempahan atau BTO berhampiran kolam air punggol bakal ditawarkan bulan ini. Masa menunggunya sekitar 3 tahun adalah yang paling singkat di antara projek-projek lain yang tersedia. Matilda Riverside merupakan projek BTO pertama yang dilancarkan di Punggol sejak 4 tahun lalu. Ia mengandungi 962 unit yang terdiri daripada flat fleksi 2 bilik sehingga flat 5 bilik. Ia di antara 4,100 flat yang ditawarkan untuk bulan ini. Lebih 80% mempunyai tempoh menunggu kurang daripada 3.5 tahun. Projek-projek lain terletak di Bedok, Queenstown, Choa Chu Kang, Hougang dan Woodlands. Selain flat-flat BTO, lagi 1,500 unit akan ditawarkan di bawah skim jualan baki flat. Lebih banyak artifak baharu seperti kiswah hijau dalam Kaabah dan kasut milik Imam Syafi'i boleh disaksikan para pengunjung ke pameran Sirah tahun ini. Pameran bergerak antarabangsa itu singgah ke Singapura sempena Festival Muslim Singapura 2024 yang kembali diadakan Mac ini. Sebanyak 16 daripada 21 artifak yang dibawa masuk ke Singapura kali ini merupakan artifak baru dan akan dipamerkan di Festival Muslim Singapura 2024 anjuran Jamiah Singapura. Festival yang menurut badan itu merupakan acara berunsur Islam yang terbesar di negara ini akan berlangsung dari 1 hingga 3 Mac di Singapore Expo.
Objektif utama festival ini adalah untuk meningkatkan pemahaman dan perhargaan yang lebih mendalam terhadap Islam dan memupuk perpaduan dan rasa hormat di antara semua agama dan budaya dalam masyarakat kita. Ia juga menyediakan wadah kepada para cendekiawan tempatan dan antarabangsa untuk berkongsi ilmu dan pandangan tentang isu-isu semasa berkaitan Islam. Selain membawa artifak-artifak baru, edisi keempat ini juga akan menerapkan penggunaan teknologi dan kesan khas bagi memberikan pengalaman lebih interaktif dan mendalam kepada para pengunjung. Pengalaman VR atau realiti maya pula memaparkan detik-detik penghidupan Nabi SAW dengan kesan visual dan audio yang lebih hebat. Lebih dari itu, pengunjung juga dapat meneroka Kaabah dan rumah Nabi SAW melalui pengalaman metaverse yang amat baru kami perkenalkan tahun ini. Khas buat para pengunjung cilik dan ibu bapa mereka, filem animasi Team Noon yang mengupas keajaiban saintifik dalam Al-Quran akan ditayangkan secara eksklusif di Singapura buat pertama kalinya. Selain persembahan oleh artis-artis tempatan dan antarabangsa seperti kumpulan Nasheed Al-Jawahir, terdapat juga forum dan ceramah yang menampilkan para asatiza serta tokoh-tokoh agama. Dalam pada itu, lebih 175 gerai tempatan dan antarabangsa juga menawarkan pelbagai produk termasuk makanan, fashion dan pelancongan. Dengan skala yang lebih besar tahun ini, Jamiah Singapura berharap dapat menarik lebih 100,000 pengunjung ke acara itu. Festival itu akan dibuka dari 10 pagi hingga 10 malam dan masuk adalah percuma. Pertunjukan Udara Singapura Selasa hadapan bakal tampilkan keupayaan terbaru Angkatan Udara Negara. Daripada jet-jet pejuang yang berupaya terbang selaju lebih 200 km sejam dan melakukan pusingan penuh 360 darjah kepada sistem-sistem peluru berpandu tercanggih. Para pengunjung ke acara tahun ini berpeluang mengetahui lebih dekat keupayaan terkini yang menjamin keselamatan udara Singapura. Mereka juga boleh menjenguk sebahagian daripada operasi Angkatan Udara di sebalik tabir. Persembahan udara pula boleh disaksikan melalui penstriman secara langsung di laman Facebook Kementerian Pertahanan. Pelbagai liputan luar negara menyusul selepas ini, antaranya pembebasan mantan Perdana Menteri Thailand Thaksin Shinawat daripada tahanan hospital siang tadi. Menteri Pertahanan Ng Eng Hen mengatakan sekiranya konflik antara Amerika Syarikat dan China berlaku, masa depan dunia bakal pudar untuk tempoh 10 hingga 30 tahun akan datang. Menurut beliau, dunia tidak mampu menghadapi ketidakstabilan di tiga kawasan secara serentak. Dr. Ng berkata demikian semasa sesi perbincangan panel utama Persidangan Keselamatan Munich, sebuah forum yang membahaskan cabaran-cabaran paling mendesak di bidang keselamatan sejagat. Can't stop countries from deciding that they're going to spend to protect their interests. You could probably have agreements, as we have in terms of against nuclear proliferation, but it will be in a diplomatic solutions. It will be in a multilateral forums that we are having now to preempt conflicts. And to me, that's the top priority for Asia. We must avoid a conflict in Asia. The world can't afford one. Dalam satu wawancara berasingan, Dr. Ng menekankan bahawa Singapura tidak mempunyai musuh. Namun, ia percaya terhadap keperluan berbelanja untuk pertahanan serta pencegahan. Tambah beliau, terdapat keperluan untuk meningkatkan penglibatan antara pelbagai pihak tentera bagi menjalin persefahaman serta memastikan tiada kesilapan dalam perhitungan strategik. Dalam perkembangan perang Israel-Hamas pula, Qatar menyifatkan rundingan terbaharu bagi mencapai satu lagi gencatan senjata antara Israel dan Hamas sebagai sesuatu yang
tidak begitu menjanjikan. Tambahnya, rundingan dirumitkan lagi dengan penglibatan berbagai negara yang menggesa agar gencatan senjata terbaru melibatkan pembebasan tebusan selanjutnya. Kini pihak Hamas mengancam untuk menarik diri daripada perundingan. Ini kecuali jika bekalan bantuan dikirim ke bahagian utara Gaza di mana agensi-agensi bantuan memberi amaran tentang kebuluran yang bakal berlaku. Di masa yang sama, Israel pula menolak gesaan untuk menangguhkan serangan yang dirancang ke atas Bandar Rafah. Menteri Pertahanan Israel berkata serangan yang dirancang secara teliti bakal dilancar ke atas Rafah meskipun keprihatinan global semakin meningkat. Israel turut dilaporkan enggan mengutuskan delegasinya ke Kaherah bagi perundingan perjanjian gencatan senjata yang melibatkan penukaran tebusan Hamas dengan rakyat Palestin yang merupakan tahanan Israel. Ini melainkan Hamas sedia mengalah berkenaan jumlah tebusan yang akan dibebaskan. Ketua Hamas Ismail Haniyeh menyalahkan Israel atas kelengahan bagi meraih hasil rundingan. Beliau berkata Hamas menolak apa-apa rancangan yang tidak membawa bersama penghentian sepenuhnya pencerobohan di Gaza serta menggesa tentera Israel ditarik keluar daripada kawasan itu. Dalam pada itu, kebimbangan terhadap nasib penduduk di Hospital Nasser di Khan Yunis semakin meningkat menyusuli serbuan IDF yang menyebabkan ribuan penduduk yang berlindung di hospital tersebut untuk berpindah bagi menyelamatkan diri. IDF menyatakan mereka menahan 100 orang di hospital berkenaan dan sedang mencari tebusan yang masih ditahan Hamas. Siang tadi, mantan Perdana Menteri Thailand yang dipenjarakan Thaksin Shinawat dibebaskan daripada tahanan hospital 6 bulan selepas beliau pulang daripada hidup dalam buangan selama 15 tahun. Encik Thaksin yang dilihat memakai alat penguat leher serta sling tangan disambut anak perempuannya Cik Peh Tong Tan dan segera dibawa pulang. Beberapa jam kemudian, beliau sempat memuat naik gambar di Instagram yang menunjukkan ayahnya sedang duduk di pinggir kolam renang. Ribuan penyokong parti Tehrik E-Insaf atau PTI, pimpinan mantan Perdana Menteri Pakistan Imran Khan turun ke jalan-jalan raya mendakwa berlakunya penipuan dalam pilihan raya umum 8 Februari lalu. Bantahan tercetus di ibu negara Islamabad serta beberapa bandar lain. Pemimpin PTI berkata pelbagai penipuan yang dikatakan berlaku merupakan satu serangan besar-besaran ke atas prinsip demokrasi. Namun, pemerintah sementara Pakistan dan pihak Suruhanjaya Pilihan Raya menolak segala dakwaan tersebut dan berkata negara itu mempunyai undang-undang dan sistem untuk menyiasat segala aduan yang diterima. Saudara, apakah yang mendorong dua usahawan muda ini untuk menceburi bidang yang sering dikaitkan dengan kaum Hawa? Ikuti kisah mereka dalam Berita Plus lepas ini. Selamat bertemu kembali. Saudara, perkhidmatan tata rias pasangan pengantin dan mengubah dulang hantaran perkahwinan biasanya diceburi kaum Hawa. Namun, kini lebih ramai kaum lelaki yang menjadi pak andam kepada Raja Sehari serta menawarkan pelbagai khidmat persediaan untuk majlis persandingan. Edisi Berita Plus kali ini memaparkan dua usahawan muda yang menceburi bidang tersebut. Muhammad Lam Zahud Ahmad Huzairi atau lebih dikenali sebagai Lam Ahmad sudah lebih 10 tahun bergiat sebagai Pak Andam. Beliau menggalas pelbagai tanggungjawab. Selain menjaga keterampilan pengantin lelaki, beliau juga menjaga adab dan tata susila adat istiadat sepanjang majlis persandingan. Selain mengikuti pelbagai kursus profesional, Lam banyak menimba pengalaman daripada mereka yang lebih berpengalaman. Kita membantu diorang untuk memudahkan urusan mereka masa majlis.
cara duduk dia, cara betulkan kain, betulkan sampin dekat atas pelamin, posing untuk diorang punya couple shots, single shots, and then kalau perlu adakan air untuk mereka, diorang perlu air, kita boleh. We are always there on his side. Permintaan bagi khidmatnya juga cukup memberangsangkan. Beliau dan pasukannya menguruskan sehingga 7 pengantin lelaki hampir setiap minggu. Tata rias pengantin lelaki juga kini lebih trendy. Mostly sekarang pengantin lelaki ada nak macam Korean look, ada nak clean look. Kita more to base dengan features. Pengantin lelaki ni tak perlu ada banyak sangat on the face. Tak perlu, because diorang nak nampak sigat, diorang nak nampak kemas sahaja dalam majlis diorang. Menurut Lam, sehingga 30 majlis diadakan sewaktu musim kerja kahwin. Permintaan tinggi bagi Perkhidmatan Andaman Raja Sahari kini menarik ramai kaum adam untuk menceburi bidang ini. Masih baru-baru ceburi dalam bidang ni. Boleh kira dah dengan jari berapa andam je yang ada. Tapi sekarang dah ramai. Walaupun kini terdapat banyak persaingan, Lam tidak begitu bimbang kerana mempunyai keistimewaan tersendiri seperti cara beliau mengikat kain samping. Tapi ramai pelanggan saya yang saya dapat feedback, samping itu adalah satu cinnamon roll. Meski akur dengan perubahan trend terkini, Lam memastikan ciri tradisional busana Melayu terus dikekalkan. Mungkin anda boleh tunjukkan cara-cara untuk memakai tanjak dengan betul. Boleh. Okay, so lipatan tanjak has to be on the ear, on top of the ear. Then the brooch has to be really close to the nose. That's where is the right one to pakai tanjak. It is important to know all this. Jadi generasi kita yang akan datang akan ikut, ambil tahu tentang apa itu songkok, apa itu tanjak, apa itu sampin, capal dan sebagainya. Kalau kita tak kekalkan, siapa lagi? Inilah hasil kerja tangan Muhammad Indra Syahrudin. Setiap dulang hantaran yang beliau gubah mengekalkan ciri-ciri kemayuan. So saya cuba selitkan elemen-elemen tradisional macam unsur-unsur dulang-dulang tembaga. They will go for rustic theme. Kita recommend macam unsur-unsur Melayu kita lah. Kalau tak kita yang suggest, then benda tu akan hilang. Usahawan muda berusia 33 tahun ini menubuhkan jenama Dulang by Indra 3 tahun lalu atas dorongan keluarga dan teman-teman. Walaupun memulakan perniagaan sewaktu pandemi COVID-19, permintaan bagi khidmatnya pada ketika itu tidak putus-putus. Sehingga kini perniagaannya semakin rancak. Malah, beliau sudah menerima tempahan sehingga akhir tahun, termasuk juga daripada pasangan bukan Melayu. Usually booking will come in like 6 to 9 months before, although ada yang 1 tahun. Mungkin 15-20% meningkat. Sebab I realise every year I kena tambah dulang. Antara keunikan gubahannya terletak pada ikatan ribbon pada setiap dulang yang dihasilkan. Beliau menawarkan 25 jenis rekaan, namun warna putih menjadi pilihan ramai mempelai. Harga bagi setiap dulang berharga di antara $40 hingga $50. Dan setiap minggu, lebih 80 dulang boleh dihasilkan. 2 minggu sebelum majlis, they will have to send in their barang-barang to me. So I will only start to prep the dulang 1 week before majlis. It's a tough job lah, especially we macam kesutukan masa atau terlalu banyak order, you know. And then I'm doing this alone, so kadang-kadang tak lambat, cuma pengantin nak cepat. Buat masa ini, beliau merancang untuk memperluaskan lagi perniagaannya dengan menawarkan lebih banyak pilihan dan perkhidmatan perkahwinan termasuk khidmat andaman. Daripada seni tata rias, kita beralih ke seni lukisan yang digunakan sebagai tanda perpaduan pula. Segmen destinasi membawa anda ke Afrika Selatan di mana sekumpulan artis menghiasi kawasan kejiranan Cape Town dengan pelbagai simbol perpaduan bersama rakyat Palestin. Mural dengan paparan bendera Palestin,
buah tembikai dan dahan pokok zaitun menghiasi kawasan kejiranan Bokab di Cape Town yang penuh bersejarah. Inilah usaha sekumpulan artis Afrika Selatan untuk tingkatkan kesedaran tentang apa yang sedang berlaku di Gaza menerusi projek Murals for Gaza. Ia seiring langkah pemerintah Afrika Selatan menuduh Israel melakukan pembunuhan beramai-ramai di Mahkamah Keadilan Antarabangsa ICJ. Selain kawasan Bokab, para pelukis turut berganding bahu menghasilkan mural di pinggir bandar Hiddeveld. Di situ terdapat sebuah masjid yang dapat dilihat daripada lebuh raya yang menghubungkan lapangan terbang ke pusat bandar. It's such a great spot. I mean, we couldn't pass it up. I mean, from every tourist, everybody flying into Cape Town is going to be seeing it, insyaAllah. Mereka berhasrat untuk meluaskan usaha seni ini ke bahagian lain wilayah Western Cape demi menggesa agar gencatan senjata dilaksanakan di Gaza. Parti Kongres Nasional Afrika ANC yang memerintah sejak berdekad lama menyokong perjuangan Palestin yang disamakan dengan perjuangan menentang apartheid di Afrika Selatan. This is who we are. This is how the world has come to the point where the truth is being told in murals. You see the watermelons, you see the flags. Every single child will be aware of Palestine. Di bahagian lain Cape Town, seorang lagi pelukis Tanya Peterson turut melahirkan sokongan kepada penduduk Gaza dengan menghiasi bas-bas bini dengan pelbagai slogan pro-Palestin. Koleksi ikonik yang digayakan oleh wanita-wanita ikonik. Segmen Khabar Dunia kali ini membawa anda ke acara Lelong Private yang memaparkan fesyen yang pernah digayakan oleh para wanita ikonik seperti mendiang Puteri Diana. Daripada Puteri Diana hingga ke pelakon Elizabeth Taylor, inilah antara nama-nama ikonik yang menonjol di acara Lelong Private Unstoppable Signature Styles of Iconic Women in Fashion. Ini termasuk pakaian hitam putih yang digayakan oleh mendiang Puteri Diana pada 1993 yang dilelong dengan harga $325,000 Amerika, tiga kali ganda taksiran awal. Menurut pakar pemasaran fashion Julian's Auctions, Gabriella Schwartz, pakaian rekaan Catherine Walker itu merupakan yang terkini dalam koleksi Puteri Diana yang dilelongkan. We've sold a lot of Princess Diana pieces in the last year. Most recently, we broke a world record with the Jacques Azaguri piece. It sold for over $1 million, so we're really here to keep building on the legacy of Princess Diana. Antara koleksi yang turut dilelong kali ini termasuk sebuah set berwarna hijau rekaan Givenchy yang dipakai Puteri Grace Kelly dari Monaco yang menerima bidaan $325,000 Amerika. Terdapat juga jumpsuit rekaan Karl Lagerfeld yang digayakan oleh Elizabeth Taylor yang kini bernilai $6,500 Amerika. Para penggemar siri Sex and the City pula mungkin kenal beberapa pakaian yang digayakan bintang-bintang drama itu. Ini termasuk skirt tutu tiga tingkat berwarna putih yang direka Patricia Field yang dibeli pada harga $52,000 Amerika. Dengan laporan itu tadi, sekian berita untuk malam ini. Sehingga berjumpa lagi dan salam hormat.